Jung San. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Soalan saya nombor 4. Ya, silakan Pak Menteri. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia, Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Kampar. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, jumlah wang yang dihantar keluar negara oleh pekerja asing melalui saluran kiriman wang yang sah untuk tahun 2010 ialah 13,404.9 juta atau 13.4149 bilion ringgit. Tahun 2011 ialah 15,682.1 juta atau 15.6821 bilion ringgit, manakala pada tahun 2012 ialah 19,754.5 juta atau 19.7545 bilion ringgit. Lima negara penerima utama wang remittance pada tahun 2012 ialah Bangladesh berjumlah 3,032 juta ringgit, Indonesia 2,956.5 juta ringgit, Nepal 1,990.9 juta ringgit, India 625.1 juta ringgit dan Filipina 561.3 juta ringgit. Semenjak 2009, jumlah kiriman wang keluar berganda daripada 10 bilion ringgit kepada hampir 20 bilion ringgit pada tahun 2012. Hasil daripada peningkatan dalam penawaran perkhidmatan pengiriman wang oleh pemberi perkhidmatan bukan bank yang sah. Walau bagaimanapun, pada masa sekarang tiada statistik mengenai jumlah wang yang dihantar keluar oleh pekerja asing secara tidak sah. Sebagai sebuah negara yang mempunyai paras simpanan yang tinggi, Malaysia tidak bergantung semata-mata kepada pembiayaan luar untuk menyokong fungsi ekonomi domestik. Walau bagaimanapun, memandangkan perdagangan dan sistem kewangan yang sangat terbuka serta asas-asas yang kukuh termasuk prospek pertumbuhan yang menggalakkan dan pasaran modal yang mendalam, Malaysia terus menjadi penerima aliran masuk modal asing. Di samping itu, aliran masuk ini juga didorong oleh pengembangan mudah tunai global. Pasaran kewangan yang mendalam dan yang pelbagai telah dapat menyerap aliran masuk ini dengan kesan minimum terhadap ekonomi sebenar. Memandangkan turun naik dalam pasaran kewangan global baru-baru ini, Malaysia telah mengalami aliran keluar modal secara sederhana mencerminkan pembalikan reversal sebahagian daripada aliran masuk sebelumnya. Namun adalah penting untuk mengambil perhatian bahawa kebalikan modal turut dialami oleh kesemua ekonomi pesat membangun termasuk negara-negara serantau dan bukan khusus pada Malaysia sahaja. Pembalikan dana ini mencerminkan jangkaan normalisasi dasar moneteri dalam ekonomi maju, terutamanya Amerika Syarikat. Setakat ini, aliran keluar modal dari pasaran kewangan domestik telah berlaku secara teratur dan tidak menjejaskan ekonomi. Aliran masuk dan aliran keluar modal secara dua hala yang berterusan ini akan menjadi ciri kekal dalam ekonomi Malaysia. Oleh itu adalah penting untuk memastikan bahawa aliran modal tidak menyebabkan sebarang ketidakseimbangan yang boleh mengakibatkan ketidakstabilan keadaan ekonomi dan kewangan negara. Sehubungan dengan ini, pengalaman lampau Malaysia dalam pengurusan aliran modal menunjukkan bahawa kedudukan luaran Malaysia yang baik dan sistem perbankan yang kukuh telah membolehkan negara menyerap ketidakstabilan aliran modal tanpa menyebabkan gangguan dalam sistem kewangan negara. Terima kasih. Yang Amat Kampang. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri yang datang menjawab. Tuan Yang Dipertua, pada bulan Julai tahun ini, Yang Berhormat Timbalan Menteri Sumber Manusia YB Maran telah menyatakan bahawa terdapat 2.8 juta pekerja asing sah dan tanpa izin di dalam negara kita. Dengan anggaran gaji minimum RM900 sebulan, jumlah gaji untuk pekerja asing setahun akan mencecah RM30.24 bilion. Walau bagaimanapun, seperti yang dilaporkan oleh
Global Financial Integrity pada tahun 2010. Jumlah aliran keluar wang haram dari Malaysia daripada rasuah adalah sebanyak 30.16 bilion ringgit. Tuan Yang Dipertua, soalan tambahan saya, siapakah yang lebih bertanggungjawab untuk kehilangan modal dari negara ini? Ataukah ianya pekerja-pekerja asing? Ataukah ia rasuah yang berleluasa dan jerun-jerun besar seperti di Sarawak atau di sini? Okey. Ya. Sini pun ada. Atau berapa? Soalan menyimpang. Ya, akhir sekali. Akhir sekali. Apakah kejayaan Barisan Nasional dan SPRM dalam menangani masalah aliran keluar duit haram dari negara ini? Saya minta Yang Berhormat Tuan Menteri menjelaskan. Terima kasih. Pertama, angka yang diberi oleh Yang Berhormat Kampar itu tak betul. Beliau menyebut 28 juta pekerja asing. Yang Berhormat Maran baru saya sahkan, beliau menyebut 2.1 juta, 2.8 juta banding 2.1 juta itu sudah angka yang tidak benar. Yang kedua, disebut oleh Yang Berhormat Kampar tadi mengenai GFI, iaitu Global Financial Integrity, yang menuduh duit keluar tidak direkod 850 bilion ringgit dalam masa 10 tahun. Itu juga tidak betul. Itu juga tidak betul dan terlebih anggar. Apa yang berlaku ialah GFI mengira anggaran yang tidak betul sama sekali kerana terlibat apa yang disebut sebagai trade mispricing, dalam bahasa Malaysia perdagangan penentuan harga yang menyimpang. Sebagai contoh, ada under invoice dan over invoice. Contohnya, ekspor Malaysia ke negara China 100 juta. Contoh, ekspor Malaysia ke Singapura 100 juta. Ekspor daripada 100 juta Malaysia ke Singapura itu, Singapura hantar ke negara China 50 juta. Dalam rekod negara China, dalam rekod import mereka ialah 150 juta. Kerana 50 juta lagi itu dianggap bukan datang daripada negara Singapura tapi datang daripada negara Malaysia, sedangkan sebenarnya ekspor kita ke negara China cuma 100 juta, bukan 150 juta. Jadi perbezaan trade mispricing 50 juta ini untuk satu negara sebagai contoh dan bertambah dalam masa 10 tahun, ini yang disalahanggar oleh GFI, Global Financial Integrity, dan kita telah memberikan jawapan panjang lebar dalam dewan ini sebelum ini. Jadi apa yang disebut oleh YB Kampar itu rasuah dan sebagainya tidak betul, ya. Terima kasih.